Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Imam Andi dalam siri ke-6 kupasan nasihat-nasihat berdasarkan buku Sahaja Aku Menjadi Imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian? Alhamdulillah, syukur kita kehadap Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari dan kesempatan ini kita masih diberikan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali menghirup udara dan menghirup oksigen kita pada pagi ini, yang mana insya-Allah mudah-mudahan dengan barakah itu kita akan dapat memperbaiki lagi amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, seperti biasa saya akan berkongsi kepada tuan-tuan puan-puan semua berkaitan dengan nasihat-nasihat imam dalam buku yang saya tulis sendiri, iaitu buku Sahaja Aku Menjadi Imam ini. InsyaAllah pada hari ini nasihatnya akan berkaitan dengan nasihat imam yang ke-6. Kalau tuan-tuan puan-puan ada buku ini, boleh buka muka surat 60. Dan insyaAllah nasihat kita pada pagi ini adalah berkaitan dengan bagaimana untuk kita hidup bermasyarakat. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, dalam nasihat ini, nasihat pada muka surat 60 ni, saya mendatangkan satu ayat Al-Quran yang mana firman Allah Subhanahu Wa Taala daripada surah Ali Imran ayat 103 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Yang maksudnya, dan berpegang teguhlah kamu sekalian pada tali agama Allah dan janganlah kamu bercerai-berai. Dan ingatlah nikmat Allah kepadamu ketika kamu dahulu, yakni ketika jahiliah bermusuhan. Lalu Allah menyatukan hatimu sehingga dengan kurnianya kamu menjadi bersaudara, sedangkan ketika itu kamu berada di tepi jurang neraka. Lalu Allah selamatkan kamu dari sana, demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu agar kamu mendapat petunjuk. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, dalam ayat ini jelas menunjukkan kepada kita bahawa sebagai masyarakat, sebuah masyarakat, kita kena menjadi sebuah masyarakat yang saling bersatu padu antara satu sama lain. Saya masih ingat ayat wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu ini ada dalam teks-teks khutbah Negeri Sembilan. Mana kata Negeri Sembilan ataupun Jabatan Agama Islam Negeri Sembilan, Giants, ingin mengingatkan kepada kita semua setiap kali khutbah bagi setiap umat Islam untuk kita saling bersatu padu antara satu sama lain. Apa guna kita solat dalam masjid yang sama tapi hati kita berjauhan antara satu sama lain? Apa guna kita hidup berjiran dengan jiran tetangga kita tetapi kita tidak pernah bertegur sapa dengan mereka? Apa guna kita duduk satu tempat kerja dengan rakan kita tapi kita bergaduh antara satu sama lain? Sebab itu dalam Islam, kesepaduan antara satu sama lain itu adalah satu perkara yang penting, dan perpaduan itu hanya akan dapat dicapai bila mana berlaku interaksi antara satu sama lain untuk satu sama lain itu memahami akan satu sama lain. Sebab itulah dalam buku ini saya sangat tekankan, saya ada sebutkan dalam buku ini berkaitan dengan bagaimana apabila saya mempunyai peluang untuk bertemu dengan adik-adik USIM terutamanya ataupun adik-adik junior, malah adik-adik saya sendiri juga saya pernah nasihatkan berkaitan dengan 3 perkara utama yang perlu untuk anak-anak muda ini tekankan. Pertama adalah gigih untuk menuntut ilmu, kedua merancang kewangan dengan baik, dan yang ketiga membina hubungan dengan masyarakat. Bina hubungan dengan masyarakat ini sangat penting dalam kehidupan kita. Sebab apa? Sebab bila kita kenal dengan orang, orang kenal dengan kita, insya-Allah apabila berlaku sesuatu perkara yang tidak baik, apabila kita ada hajat, insya-Allah mudah untuk kita mencapai hajat tersebut. Kerana apa? Kerana kita kenal dengan orang lain. Jawatan saya sebagai imam pun di masa ini rentetan daripada perkenalan saya dengan masyarakat setempat.
Kalau orang tak kenal saya, mana mungkin orang akan naikkan saya sebagai seorang imam di masjid Qaryah ini, di Masjid Datuk Kelana Petra Putra Nilai ini. Sebab itu, dalam apa sahaja bidang sekalipun, tidak kiralah kita pensyarah, tidak kiralah kita ini mekanik, tidak kiralah kita pelajar, tidak kiralah kita imam, tidak kiralah kita jawatan tinggi sekalipun, pentingnya untuk kita jaga hubungan dengan masyarakat ini. Kalau ada gotong royong di sesuatu kawasan, di tempat tinggal kita, di masjid, di surau, datanglah gotong royong tersebut. Kalau ada program-program agama, keagamaan di masjid dan surau atau di mana-mana saja, datanglah untuk kita meramaikan program tersebut dan mampu untuk menjaga silaturahim sesama kita. Sebab itu dalam Islam ada dua tempat yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bina terlebih dahulu bila mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpindah ke bumi Yathrib ketika itu, atau bumi Madinah yang sekarang ini dinamakan Madinatul Munawwarah. Apa dia? Pertama adalah masjid. Masjid yang dibina adalah yang pertama sekali, dan yang kedua adalah pasar. Makna kata kedua-dua masjid dan pasar ini adalah merupakan tempat bagaimana sesuatu masyarakat itu bersosial antara satu sama lain, berkenal-kenalan antara satu sama lain. Sebab itu pentingnya untuk kita selalu beramah mesra dengan masyarakat kita, supaya akan ada perkara-perkara kebaikan dalam kehidupan kita dalam bermasyarakat, insya-Allah. Sebagai contoh, katalah kalau bayangkan kita ini tidak kenal dengan orang sekeliling kita. Bagaimana mungkin tiba-tiba kereta kita rosak, kita nak minta tolong dengan orang-orang kenalan kita. Kalau kita tak kenal orang, bagaimana kita nak minta tolong dengan orang? Dalam masjid ini saya dapat perhatikan beberapa jenazah yang kami uruskan. Bila mana kita selidik mereka ini tidak ramai kenalan, ataupun mereka ini tidak bergaul langsung dengan orang, jadi yang datang untuk menghormati jenazah tersebut tidak ramai. Kerana apa? Kerana dia tidak bersosial dengan masyarakat, tidak hidup bermasyarakat dengan sebaik mungkin. Saya masih ingat lagi jenazah pertama yang saya uruskan ketika mana dilantik sebagai imam masjid ni. Bila mana saya datang rumah si dia ni, tak ada orang langsung. Hatta jiran-jiran tetangga pun tak datang. Hanya yang ada ketika itu adalah anak dan juga adik-beradik yang datang. Tetapi jiran-jiran masa itu pun tak tahu berkaitan dengan kematian si ayah ini. Kerana apa? Kerana bila mana diselidiki, si ayah ini memang langsung tidak ada hubungan dengan surau setempat dan juga masyarakat masyarakat setempat. Jadi inilah pentingnya untuk kita ini belajar bermasyarakat, belajar hidup bermasyarakat. Kalau ada jiran tu, rajin-rajinkanlah diri bertegur sapa dengan jiran. Bagilah ini dalam fasa kita berpuasa ini, bolehlah masak lebih sikit untuk kita bagi jiran untuk berbuka puasa. Sekadar untuk perkenalan dengan jiran-jiran tetangga kita ini, supaya ada wujudnya hubungan dengan jiran-jiran kita ini. Kalau kita dengar masjid ataupun surau ada pembahagian iftar, kita tolonglah pembahagian iftar tersebut. Kita bantulah pembahagian tersebut, supaya kita ada program yang boleh kita bangunkan ataupun bina ataupun kita buat bersama dengan masyarakat, supaya bila masyarakat kenal, insya-Allah akan lebih mudah urusan-urusan kita sebelum ni. Antara perkara yang saya selalu lihat juga bila mana ada jemputan doa selamat. Kalau jemputan doa selamat, kadang-kadang bila orang ni tak kenal tapi dia jemput doa selamat, jadi mereka ini kehadiran ke dalam majlis tersebut adalah tidak ramai seperti mana orang kenalan yang dikenal oleh orang ramai. Jadi sebab itulah dalam nasihat saya yang keenam ni, secara ringkasnya, penting untuk kita ini menjaga perpaduan di antara kita. Penting untuk kita ni ceburkan diri kita dengan masyarakat. Bukan sekadar dengan keluarga, bukan sekadar dengan orang-orang kita saja, tetapi pentingnya untuk kita bergaul dengan orang-orang sekeliling. Kalau ada gotong royong di luar itu, join lah. Sertailah program-program masyarakat setempat, gotong royong taman, gotong royong surau, gotong royong masjid. Kalau ada program keagamaan, ada majlis jamuan, pergilah. Kalau ada jemputan doa selamat, nampak di grup WhatsApp ada taman tersebut kata ada jemputan doa selamat dekat rumah sekian-sekian, kita pergilah jemputan tersebut. Kalau ada kenduri kahwin, kenalah pergi. Kita meraihkan jemputan-jemputan tersebut, insya-Allah bila mana kita mula bergaul dengan masyarakat, akan datangnya rahmat-rahmat Allah dalam kehidupan kita, sesuai dengan firman-Nya, wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Bila mana kita mengikuti firman Allah Subhanahu Wa Taala ini, insya-Allah kita yakin dan pasti
ada kebaikan yang boleh kita ambil dalam kehidupan kita, insya-Allah. Mungkin sekadar itu saja buat masa ini. Jangan lupa untuk kita sentiasa biasakan diri kita dengan hidup masyarakat, terutama anak-anak muda, adik-adik kita yang masih lagi sedang belajar-belajar untuk bergaul. Rajinkan diri, cubalah sertai mereka. Saya pun dulu masa mula-mula jadi imam pun rasa malu-malu juga, tapi sekarang ini insya-Allah kita telah mula selesa untuk bergaul dengan masyarakat setempat kita. Jadi mudah-mudahan apa yang kita dapatkan dalam perkongsian ringkas kita pada pagi ini dapatlah kita cuba amalkan dan dapatlah kita cuba biasakan dengan hidup bermasyarakat, insya-Allah. Sekadar itu saja pada hari ini. Mudah-mudahan kita bertemu di lain masa dengan siri nasihat imam yang ketujuh, insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.